Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Burjo. Bubur kacang ijo. Assalamualaikum.
Borjo. Bubur kacang ijo. Borjo. Bubur kacang ijo. Borjo. Bubur kacang ijo. Borjo. Bubur kacang ijo.